orang nak wai lang lok. Duduk depan kecek satu pesen dan duduk belakang kecek pesen lain. Dan Nabi sebut di dalam hadis-hadis banyak yang Nabi royak juga. Hak Nabi paling takut sekali, iaitunya di kalangan umat aku orang yang adanya dua muka. Ni Nabi sebut dzal wajhain, iaitu orang yang mempunyai dua muka. Ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin. Orang yang pasal Melayu-Melayu kita sebut lidah cabai, golok mata dua. Itu istilah orang Melayu kita sebut. Tapi Nabi sebut orang yang ada dua muka. Muka ni bila pergi dengan puak ni dia kecek pasal ni. Bila pergi dengan puak ni dia kecek pasal ni pula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِّنْ بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ وَإِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ أَفِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَنْ يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بَلْ أُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ayat 47 sampai 50 surah An-Nur. Masuk tajuk baru iaitu hubungnya dengan orang munafik. Setelah Allah Ta'ala cerita ayat-ayat belum pada ni, hubungnya dengan kejadian dia yang berbagai-bagai di muka bumi dan di langit. Maka ayat 47 ni Allah Ta'ala cerita hubungnya dengan sekumpulan manusia di zaman Rasulullah SAW, iaitunya orang yang berwatak sebagai munafik. Orang nak wai lang lok, duduk depan kecek satu pasang dan duduk belakang kecek pasang lain. Dan Nabi sebut di dalam hadis-hadis banyak hubungnya dengan munafik. Allah sendiri pun royak di dalam Quran sampai adanya surah Al-Munafiqun. Dan sifat-sifat orang munafik ni adanya dalam beberapa surah. Nah, dalam surah Al-Imran, surah An-Nisa dan termasuknya surah An-Nur. Dan ada lagi beberapa surah yang Allah Ta'ala cerita hubungnya dengan orang munafik yang adanya watak dia, cara hidup dia, perangai dia, benar-benar hak dia zahir di hadapan orang dan dia buat masa senyap-senyap dalam kumpulan ataupun golongan pokok dia. Dan yang Nabi royak juga, hak Nabi paling takut sekali, iaitunya di kalangan umat aku orang yang adanya dua muka. Ni Nabi sebut dzal wajhain, iaitu orang yang mempunyai dua muka. Ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin. Orang yang pasal Melayu-Melayu kita sebut lidah cabai, golok mata dua. Itu istilah orang Melayu kita sebut. Tapi Nabi sebut orang yang ada dua muka. Muka ni bila pergi dengan puak ni dia kecek pasal ni. Bila pergi dengan puak ni dia kecek pasal ni pula. Ni kita takut di kalangan orang-orang Islam kita yang berpendirian tidak tetap dan ragu-ragu dalam hal agama. Serta dengan sebab apa? Sebab boleh jadi dia tak belajar agama. Ada maslahat hon prayut yang dia duk nak gotu goni dan sebagainya. Sehingga dia sanggup jual agama, jual ataupun dia rela duk buka setengah-setengah perkara yang tidak sepatut dibuka. Itulah orang-orang munafik. Walaiyazubillah. Sebab tu ayat 47 ni Allah Taala firman, dan di antara orang-orang yang tidak dikehendakinya ke jalan yang lurus. Maknanya Allah Taala sengaja tak sewi jadi molek kumpulan puak-puak ni, iaitunya ialah mereka yang berkata. Ha ni Tuhan sebut pasal perkataan orang munafik selalulah. Orang munafik dia kata kan, kami beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya serta kami taat. Pasal apa tak percaya kalau dia orang mari kecek lagu tu dengan kita. Orang mari royak katanya, ah kita puak tular belaka. Kita orang Islam belaka. Ai, tak percaya kau kita. Ya orang munafik ni dia pandai leliam. Pandai pasal beluk tu. Nak tak siwi orang igak dia boleh. Dia pandai main yoyik cuh dia lepas. Dia lepas. Lagu itulah orang pasal munafik. Dia royak depan puak-puak orang Islam dan kepada Nabi sendiri. Royak katanya dia beriman kepada Allah, kepada Rasul dan dia taat. Tetapi apa? Kemudian sepuak dari mereka berpaling membelakangkan perintah Allah dan Rasul. Haduk kecek pek tak jadi. Paling juga, belaka juga. Sesudah pengakuan itu. Sebab tu orang munafik dia mengucap dua kalimah syahadah tu adalah tipu-tipu ya. Ni benar hak berlaku di zaman Nabi. Apa tah benar hak berlaku di zaman sekarang ni, masya-Allah. Orang munafik di kalangan orang Islam sendiri. Jarang kita tengok orang kafir masuk Islam pasal pelong-pelong, nipu-nipu, nak duduk dalam Islam, nak semaya, nak puasa. Jangan kita tengok. Nah, dia tak jang pasal nak semaya 5 waktu hari-hari. Tapi orang munafik di zaman Nabi dia jang. Walaupun dia orang kafir, tapi dia nak jadi orang Islam sebab nak tahu kan klon wai hak Nabi dan para sahabat dok buat gapo, dok percum. Kadang-kadang Nabi percum dengan secara terbuka, panggil belaka sahabat, Nabi ngajar, Nabi royak gapo semua, tak ada rahsia walaupun sikit. Kecuali beberapa orang sahabat yang Nabi pegang ataupun yang Nabi kecek pasal hak ni pen pisah yang ada dalam kabinet Nabi lah, kecek mudah-mudah duduk dalam orang percum Nabi. Tapi umumnya Nabi ngajar umum, royak secara umum. Tu pun Nabi duk beri peringatan kepada para sahabat, beringat orang munafik, sehingga Allah Taala waktu turun surah Al-Munafiqun untuk jadikan sebagai peringatan. Itulah Nabi baca sokmo dalam semaya Jumaat. Kalau turut sunnah Nabi ya, khutbah Nabi ni pandok semaya panjang. Dia tak serupa dengan kita nak. Kita ni khutbah panjang, semaya pandok. Semaya Jumaat ni saya maksud ni. Nabi baca rakaat yang pertama surah di hari Jumaat tu, iaitunya surah Al-Jumuah. Rakaat yang kedua surah Al-Munafiqun. Sebab apa tu? Untuk nak we peringat teh hari Jumaat kelebihan dan sebagainya. Lepas tu surah Al-Munafiqun pada rakaat yang kedua semaya Jumaat tu untuk nak we peringat teh kepada semua orang yang semaya sifat-sifat orang munafik lagu mana. Ada juga Nabi baca rakaat yang pertama surah Subbihisma rabbikal a'la. Rakaat yang kedua baca hal ataka hadithul ghashiyah. Kadang-kadang Nabi baca ada juga surah Qaf wal Qur'anil Majid. Ada banyak, tapi nak ayat katanya umumnya Nabi baca tu adalah untuk jadikan sebagai peringatan kepada orang-orang di zaman tu. Apatah lagi di zaman kita sekarang ni munafik boleh katakan belamak banyak. Walaupun orang sendiri tu tak tahu katanya dia munafik. Sebab itulah siapa yang tak ngaji ha munafik, siapa tak apa ni duk berasa katanya dia ni nampak molek. Email betul. Amalan soleh, tak takut sikit habuk katanya dia jadi munafik. Roba takut-takutnya dia tulah orang munafik. Ning Nabi besar. Alhamdulillah, kita kena cek diri kita jadi munafik tak. Sifat-sifat munafik ada tak pada diri kita. Hak ni kena pakat tanya masing-masing. Boleh jadi kita pasal pandang sedang. Depan orang kita kecek, oh manis, molek. Tapi hati kita buruk, cemar, bergodih. Tak molek hati kita. Boleh jadi perangai kita tak serupa dengan apa yang kita sebut kita sedang orang depan orang. Inilah kita kena pakat duk belajar banyak. Lepas tu ada banyak yang Tuhan duk sebut dalam surah, beberapa surah, terutamanya dalam surah An-Nisa. Nampak surah tu pasal surah orang tino dah. An-Nisa adalah surah orang perempuan, tapi dak Tuhan bubuh hal orang munafik ni banyak dalam surah An-Nisa. Lebih panjang daripada suratul munafiqun lagi. Masya Allah. Sebab tu marilah kita pakat insaf, patu pakat ukuk buai perhabis. We gugur perhabis perangai-perangai munafik yang ada pada diri kita orang-orang Islam ni. Lagi, dan kerana berpalingnya tidaklah mereka ini sebagai sambung ayat itu makna saat ni. Sesudah pengakuan itu dan kerana berpalingnya tidaklah mereka itu menjadi orang-orang yang sebenarnya beriman. Tuhan cak mohoh lalu dah. Orang munafik adalah orang kafir. Tidak beriman dia. Masya Allah, takut dah. Ha-ha munafik ni. Nota kaki 1-1, 3-4. Orang-orang yang hanya beriman di mulut dan kufur di hati berada dalam segala zaman. Tiap-tiap masa lah, tiap-tiap tempat. Dalam ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya, Allah Ta'ala menerangkan perihal kaum yang demikian dalam zaman Nabi Muhammad SAW. Masya Allah, cerita-cerita yang duk berlaku, yang ada dalam Quran, semuanya Allah Ta'ala cerita di zaman Nabi. Lepas tu kita kiyah sendirilah. Lepas pada zaman Nabi, gapo yang berlaku di kalangan orang Islam sendiri dan orang kafir yang usaha nak masuk dalam klum Islam. Zaman-zaman lah ni ya. Wallahu alam lah, puak-puak CIA. Puak CIA hak Amerika, dia pandai belaka. Dia jadi spy. Spy ni maknanya jadi silap, orang mata gelap. Duduk dalam kumpulan tu, kumpulan ni duduk situ, duduk sini, pandai kecek. Masya-Allah. Ha ni, dia masuk duduk dalam ongkong tu, ongkong ni banyak. Seluruh dunia. Dengan dia mai sedang ton tak sedang tubik katanya dia jadi munafik. Itulah. Nah. Apatah lagi orang-orang Yahudi. Orang Yahudi ataupun orang yang jadi semun kepada orang Yahudi. Banyak. Seluruh dunia. Saya kecek ni bukan kecek tempat kita. Bahkan seluruh dunia. Orang yang pasang jadi silap-silap. Gapo hak dia tahu pak, dia raingan, dia raingan. Itulah. Keadaan orang-orang yang hati tak baik. Pas kita orang Islam ni biasanya orang berjuruh. Orang Islam ni orang berjuruh. Orang betul tak pandai nak kelong, nak menipu, nak pasang leliam, tak pandai. Hak tu dah nak duk makan kat orang, nak tibuk. Ha tu kena tinah kepala kat orang. Ya pasang orang berjuruh, kena makan. Gitulah. Mari ayat 48 pula. Dan bukti berpalingnya mereka ialah apa? Apabila mereka diajak kepada kitab Allah dan sunnah Rasulnya supaya menjadi hakim, memutuskan sesuatu di antara mereka. Maknanya nak berhukum dengan Quran dengan sunnah. Ha ni, cuba kita lek-lek, we tanya diri kita. Kita nak tak kepada Quran sunnah? Allah, ni kena pakat tanya dah. Sebab itulah Nabi royak di dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak beriman lagi seseorang sehingga hawa nafsu dia tu boleh turut gapo hak aku duk ngajar, duk royak, duk sapa. Bermaknanya orang Islam kita duk mengaku katanya kita beriman weh, kita duk semaya dah, kita ada sejik dah. Tapi dalam hati hawa nafsu kita tu, kuam rusuk arum kita tu, boleh ke tak jang mengikut ajaran Allah, ajaran Rasul? Kalau lah hati kita duk jadi waswah lagi, duk jadi waweh, ai Quran ni, ai dia turut Quran, sesatlah kita. Dia turut sunnah Nabi. Eh tak boleh lah pun perayut kita. Kita duk buat mari lama-lama mari dah. Latai-latai mari turut Quran, turut sunnah. Ah, puyuk nasi kita tak berasaklah. Duit hok boleh boh dalam poket. Orang tak wirah lepas ni, lepas ada nisa saja tu. Tamnai tak leh dah kita. Orang tak sena dah kita go tu go ni. Orang royak katanya puak baru, puak tu puak ni. Masya-Allah, duk takut jadi pasang-pasang itu, cek katanya, yalah dah tu. Sebab nafsu kita tak boleh turut gapo hak Allah Taala suruh dan hak Nabi buat contoh. Tuhan rakyat, apabila mereka diajak kepada kitab Allah dan sunnah Rasulnya supaya menjadi hakim memutuskan sesuatu di antara mereka, maknanya kena guna Quran, kena guna sunnah. Puak-puak dia kata kena, maka dengan serta-merta sepuak dari mereka berpaling ingkar, yakni menolak ajakan itu, kiranya keputusan tidak menguntungkan mereka. Maknanya kalau dia Nabi rakyat putusai gapa-gapa, royak hukum kau, royak ayat-ayat, bapak dia dengar apa? Ah, benda ni tak boleh ni. Tak boleh, tak masuk dengan kita nak. Hak kita nak pasal lain, tapi Nabi duk pergi royak pasal lain. Ya mulah lalu dah, puak munafik mulah lalu. Hilang. Kadang-kadang dia pergi masuk dalam majlis Nabi ni, ayat belum pada ni lagi kita ngaji. Orang munafik, orang lain pakat duk mengaji belakang, dia masuk kat belakang-belakang. Dengan hujung-hujung telinga dia panggil. Dengan hujung telinga. Lepas dah tu dia tubik. Dia pergi kata, orang ngaji sudah, pak dia tanya. Madza qala anifa? Nabi kecek gapo sat ni weh? Tekah Nabi duk kecek pak dia tak dengar. Dia nak gi pasang-pasang dia, tubik luar duduk rata. Kalau kita zaman-zaman lah ni ya. Orang duk tengah mengajar tak sedengar, dia duk buah sama pok dia isap rokok. Ni saya misal tu, bukan nak ayat katanya orang isap rokok tu orang munafik. Tapi nak ayat katanya tekah orang mengajar dia tak dengar sendiri, dia tak tanya sendiri. Dia pergi rata, lepas pada tu dia mula tanya. Orang mengajar tu ayat gapo sat ni? Lepas tu setengah-setengah orang dia masuk mengaji, dia nak nanti ambil sapah. Ambil sapah. Iaitunya nak ambil benda-benda hak ustaz tok guru kecek hak pasal tak kena sikit-sikit, ha tu jadi buah besar tu. Kadang-kadang baca baris silap sikit-sikit, dia nak comti. Oh, tak padan mengaji luar negeri. Baca hak ni tak kena lagi, cuma i'raq tengok ah. Dia jadi gapo. Dia nak comti wah tu. Dia tak saya ambil 99.9 hak kena. Tapi nak ambil hak salah sikit-sikit, hak serepih-serepih. Masya Allah. Hak baca, kadang-kadang baca Melayu tak kena. Dia lah wah-wah pasal itu jadi buah mulut dia. Tu orang munafik. Sebab itulah kita jadi jujur sungguh. Dalam hidup kita kena jadi cuci bersih. Jangan ada walaupun sikit sifat-sifat munafik. Wahi wican orang, wahi kata kat orang, mengupak kat orang. Hati tak cemar. Itu hati cemar. Ha tu jalan belakang tu. Orang munafik masya Allah. Tengok muka ni dia wallahu alam lah, kita tak tahu katanya siapa munafik tak munafik, tapi dia katanya pasang pertikam dia, air muka dia, kecek pe dia, kelakuan dia tu menunjuk katanya dia adalah munafik. Allah. Bah tu herayat. Hak pasang teruk sekalinya, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik adalah berada di patak neraka. Tuhan tak royak orang kafir duk patak neraka, tapi royak hak munafik. Allah. Nah. Jagalah cara hidup kita. Jangan jadi siapa terjatuh dalam sifat nifak. Nah, iaitunya menolak ajak ke itu kiranya keputusan tidak menguntungkan mereka. Maknanya tak ada wiprayut gapo-gapo kepuak dia, maka puak dia tak sei. Itulah. Nah, insya-Allah kita sambung lagi ayat 49 dan 50 ha munafik. Lepas pada tu Allah Taala royak ha orang Islam pula. Terungkan kan. Orang Islam ni orang berjuru, orang baik. Insya-Allah kita boleh dengar selepas daripada ni. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.